Hari ni hari yang baik. Saya suka kata princess saya ni. Cantik sangat. Selamat malam Kak Awak. Tidur baik-baik dalam buaian awak tu. Oh, mata saya dah berat lah. Saya nak terus tidur je. Yulian, janganlah kacau saya tengah tidur ni. Yulian, dah lah tu. Kenapa awak asyik ketuk katil saya? Saya penat lah. Yulian! Eh, mana dia? Alah, saya nak tidur lah. Dia main-main pula. Yulian, fokus. Saya tak ada mood lah untuk awak macam tu. Biarkanlah saya tidur sendiri. Saya suka makan fries lah. Saya menyesal pula dapat bilik sebelah dia. Dia tak boleh pergi kacau Hana ke? Kenapa dia suka kacau saya? Sekarang saya dah boleh tidur elok-elok. Yulian, lagi sekali. Dah lah tu. Saya cakap mama nanti. Nanti awak kena marah. Tapi saya ada idea yang lagi bagus. Saya nak kenakan awak terus. Oh, saya tak nak sos bawang putih lah. Tak sedap. Saya harap sekarang saya betul-betul boleh tidur balik. Dia takkan kacau saya dah. Alah, lagi sekali. Yulian, ni tak cukup kacau saya lagi ke? Saya tak boleh buat apa-apa pun. Hehehehe. Eh, apa tu? Hehehehe. Emma. Yulian. Ha, apa tu? Siapa awak? Ah, ada monster bawah katil saya. Ah. Awak boleh ambil mainan saya semua kat depan tu. Saya ada coklat juga kat situ. Awak boleh ambil semua. Yulian, datanglah sini. Awak kena tolong saya lah. Tolonglah. Yulian. Yulian, tolong. Yulian, awak kena selamatkan saya. Emma, apa awak nak ni? Kenapa dengan awak ni? Kenapa awak kacau saya malam-malam? Boleh tak awak tidur senyap-senyap? Saya nak tidur lah. Yulian, boleh tak awak tidur kat katil saya? Tak nak lah, katil awak kecil lah. Abang tak muat. Sorry lah, abang tak nak. Tolonglah, Yulian. Emma, kalau abang tak cukup tidur 7 jam, nanti mama cakap abang suka buat kacau. Sekarang pun abang dah buat kacau. Yulian, tolonglah stay kat sini dengan saya. Tolonglah, jangan pergi. Kenapa ni? Yulian, saya cakap betul. Ada monster bawah katil saya lah. Alah, Emma, tolonglah bukan sekarang. Awak ada tengok video pelik lagi ke? Taklah. Ada orang tak? Mana ada lah. Awak ni merepek lah. Emma, sebab tu kau awak kejutkan abang. Yelah. Lain kali awak pergi kat mama dengan papa. Apa saya nak buat ni? Yulian cakap tak ada monster kat sini. Jadi tak ada monster lah. Saya budak besar. Saya berani. Saya boleh tidur kat katil sendiri. Alah, ada lagi lah. Tidak. Ah, pergi dari sini. Keluar dari bilik saya. Monster tu datang balik lah. Pergi sekarang. Yulian. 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 Hari ni saya tidur dengan awak boleh tak? Emma, kenapa ni? Yelah. Tapi abang ada peraturan. Tak boleh tendang masa tidur tau. Abang je boleh. Hehehehehe.